Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya ucapkan kepada pesanan saya Iaitu Ustaz Dr. Kuku Asmadi Bin uh, Hari ini saya akan membentangkan tugasan -tugas ketiga saya Iaitu Pertajuk Akidah dan hubungannya Dengan Makasih Syariah uh, Nama saya iaitu, uh, Ialah Nur Afrika Binti Karim Ini merupakan Bayarata diri saya iaitu Nama Nur Afrika Binti Karim dari kelas E6 Pengertian makasi Syariah. Makasi Syariah merujuk kepada tujuan dan matlamat utama di sebalik penjajaran hukum Islam. Ia bertujuan untuk menjaga kemaslahatan manusia dan menghilangkan kemunduratan dalam kehidupan. Lima makasi Syariah utama yang dikenal pasti oleh para ulama ialah menjaga nyawa, jaga agama, akal, keturunan dan harta. Konsep ini memastikan hukum Islam tidak hanya dilihat secara zahir tetapi dipahami dari segi hikmah dan manfaatnya. Oleh itu, makasih syariah menjadi asas yang penting dalam membentuk sistem kehidupan Islam yang adil, seimbang dan menyeluruh. Teori makasih syariah menurut Imam Al-Ghazali dari sudut bahasa, ianya terdiri daripada dua perkataan bahasa Arab iaitu makasih dan syariah. Makasih ataupun maskot berasal daripada suku kata kosada yang bermaksud mengkehendaki atau memaksudkan. Syariah pula bermaksud menuju sumber air atau berjalan menuju sumber kehidupan. Seterusnya, dari sudut istilah, makasih syariah merupakan sebuah masalah. Sementara masalah didefinisikan sebagai menjaga maksud atau tujuan syarak terdapat lima tujuan syarak bagi makhluk iaitu menjaga agama, nyawa, akal, keturunan dan harta mereka. Setiap perkara yang bermaksud untuk menjaga kelima-lima asas ini merupakan masalah dan setiap perkara yang mampu memusnahkannya adalah mafsadah dan dia, dan menghindari terjadinya mafsadah bila juga merupakan masalah. Al-Ghazali 1927 mata syariah terbahagi kepada tiga Iaitu yang pertama ad-duriyat al-hijayat at-tahsiniyat ad-duriyat merupakan maksat yang harus dijaga demi menjaga kemaslahatan dan kesejahteraan hidup manusia baik di dunia maupun di akhirat sehingga apabila maksa ini tidak dijaga dengan baik maka kehidupan manusia dalam pandangan syariat akan menjadi tidak stabil bahkan mengalami kerosakan um, Ada kebahagia kepada tiga Iaitu Eh kebahagia kepada lima Iaitu um, Menjaga agama Menjaga nyawa Menjaga ahlak Menjaga keturunan Dan juga menjaga harta Keterusnya yang kedua Al-Hijayat Iaitu merupakan maksad Yang bersifat tidak wajib Kerana tiada Maksat ini Tidak sampai mempengaruhi Kestabilan kehidupan manusia Namun demikian Keperluan itu tetap harus dijaga Dan menghilangkan kesukaran dan kesulitan seseorang mukallaf adalah mewujudkan kemaslahatan yang diinginkan oleh syarak. am um, Agnija, yang ini juga dia merujuk kepada perkara yang keperkara atau keringanan yang dapat membantu manusia dalam kesusahan. Contoh keringanan hukum seperti rusak dalam solat orang untuk orang sakit dan juga untuk orang musafir. Uh, seterusnya, yang ketiga, atas sinyat. Bukan kemaslahatan yang tidak termasuk dalam kategori darurat maupun hajah Agak tetapi ia bersifat memperelok, memperindah dan mempermudahkan demi mencapai keistimewaan dan nilai tambah dalam kehidupan sebagai contoh memberi salam kepada orang jika kita jumpa mereka Baiklah, saya akan meneruskan penerangan terhadap aduriat, lima persen aduriat. Yang pertama menjaga agama Yaitu diwajibkan berperang Dan berjihad kepada orang kafir yang menyesatkan Di sini menunjukkan bahawa Kita perlu berperang kepada orang kafir Yang memudarakan agama Islam Sebagai contoh Menghina agama Islam Menghina Nabi kita Dan ini kerana Jika kita tidak berperang Mereka akan memperlekekan lagi agama kita Jadi kita perlu memelihara agama Sehingga kita diwajibkan berperang Seterusnya menjaga nyawa Hif al-Nam Hif al-Nam diwajibkan hukum kisah dengan ketetapan hukum nyawa manusia supaya terpelihara Sini menunjukkan bahawa jika ada orang um, ataupun penjenayah yang membunuh seseorang dan mengambil nyawa seseorang dia akan dikenakan hukum kisah iaitu mengambil nyawa dia semula seterusnya menjaga akad if asli iaitu diharamkan benda yang memabukkan atau menghayalkan kerana jika orang yang mabuk dan menghayal aa, akan mereka akan terjejas dan mereka tidak dapat berfikir dengan baik seterusnya menjaga keturunan if al-nas iaitu melaksanakan hukum hudud ke atas penzina memelihara aa, perkara ini untuk memelihara kehormatan keturunan atau nasab ke, keluarga seterusnya yang terakhir menjaga harta if al hukum potong tangan kepada pencuri dan pengharaman riba. Hubungan akidah dengan makasih asyariah. Uh, akidah iaitu kepercayaan asas kepada Allah SWT, rasulnya dan ajaran Islam. Akidah menjadi asas kepada pembinaan sistem kehidupan Islam akidah menjadi asas kepada pelaksanaan hukum syariah dan makasih bila menjaga dan memelihara kemurnian akidah melalui perlindungan ke atas aspek kehidupan manusia. Kesimpulannya, tanpa akidah yang kukuh, makasih tidak dapat direalisasikan secara efektif kerana tujuan syariah adalah membawa manusia kepada pengabdian sebenar kepada Allah. Baiklah, saya akan masuk kepada tajuk yang dipilih oleh saya iaitu pertukaran jantina. Kita akan menuju kepada definisi dia iaitu pertukaran jantina merujuk kepada proses di mana seseorang individu mengubah jantina dia daripada jantina yang ditentukan semasa lahir kepada jantina sepadan atau yang diingini oleh maksudnya. Terdapat dua aspek dalam pertukaran jantina iaitu pertukaran sosial yang merujuk kepada seseorang mempersambahkan diri seperti tukar nama atau gaya penampilannya. Yang kedua pertukaran perubatan Menyebabkan rawatan perubatan seperti Terapi hormon atau pembedahan penegasan jantina Khususnya kepada manusia yang ada khusus Pertukaran jantina berdasarkan hukum syarab Terdapat dua bahagian iaitu keperluan atau kehendak. Keperluan seperti yang saya katakan tadi Orang yang mempunyai usaha uh, Ianya dibenarkan melalui cerita pakar dan rawatan berasaskan syariah Dan harus jika membutuhkan jantina mengikut pengesahan pakar iaitu seperti doktor Seterusnya kehendak seperti transgender Perempuan menuka kepada lelaki ataupun lelaki menuka jantina kepada perempuan Ianya tidak dibenarkan kerana bertentangan dengan fitrah dan makasih haram jika tiada keperluan besar dan kerana ianya kerana menjejaskan keturunan hukum syarak dan sistem sosial seperti hadis riwayat Bukhari Allah Subhanahu Wa Taala melaknat lelaki yang menyerupai wanita dan wanita yang menyerupai lelaki um, hadis ini pun menyatakan Allah um, melaknat wanita menyerupai lelaki ataupun lelaki menyerupai wanita apatah lagi jika melakukan pertukaran jenis melalui pembacaan Ianya sangat sekali tidak dibenarkan dalam hukum Islam Kaitan prinsip mengasih syariah iaitu memelihara agama tip tin dengan pertukaran jantina Pertukaran jantina diharapkan kerana melanggar fitrah Allah Fitrah syaitan Allah SWT Allah telah menetapkan jantina kepada setiap manusia iaitu lelaki dan perempuan Mengubah jantina tanpa keperluan syar'i dianggap mencabar ketentuan Allah. Dalam surah At-Tin, sesungguhnya kami telah menciptakan manusia dalam bentuk sebaik-baiknya. Jadi di sini bermaksud setiap ciptaan Allah adalah sebaik-baiknya dan kita sebagai manusia tidak perlulah menukar mengikut kehendak hawa nafsu so, kita sendiri. Hif din bermaksud menjaga dan memelihara agama. Pertukar jantina telah melanggar prinsip makasih kerana menimbulkan kekeliruan dalam hukum syarak seperti soal maaf, pewarisan harta, perkahwinan dan aurat ataupun batas pergaulan antara lelaki dan juga perempuan. Seterusnya, kaitan prinsip makasih iaitu memelihara akal, hifal, akli dengan Pertukar jantina. Pertukaran jatina bukan kerana kecatatan sejarah lahir seperti bunsa adalah berdasarkan atau kecelaruan emosi yang disifatkan sebagai Pengaruh hawa nafsu semata-mata Menormalisasikan tindakan ini Menyumbang kepada tindakan sosam Serta menggalakkan orang mempertikaikan ciptaan Allah Dalam surah Al-Mu'minun ayat 115 Apakah kamu menyangka bahawa kami menciptakan kamu secara sia-sia Dan bahawa kamu tidak akan dikembalikan kepada kami Ayat ini bermaksud bahawa Allah menciptakan manusia ad adalah disebabkan tanggungjawab yang diterima oleh kita. Jika seseorang itu men menjadi dan eh, mendapat jantina lelaki, maka mereka akan memikul tanggungjawab sebagai lelaki. Terusnya, hip -ak akli bermaksud menjaga dan memelihara akal fikiran daripada perkara yang merosakannya. Amalan pertukaran jantina boleh merosakkan pemikiran masyarakat. Oleh itu, orang yang mempunyai kecenderungan ADPP harus menuju kepada pakar kaunseling agar perkara ini tidak boleh luas. Dan yang terakhir, kaitan prinsip makasih iaitu memelihara keturunan Hif Al-Nas dengan pertukaran jatina. Hif Al-Nas bermaksud menjaga atau memelihara keturunan agar kekal suci dan mengikut syariat. Pertukaran jatina akan mengganggu struktur kekeluargaan seperti menimbulkan kekeliruan status perkahwinan, kewalian struktur keluarga dan merosakkan kejelasan nasab keturunan. Seperti dalam surah An-Nas iaitu wahai manusia, bertakwalah kepada Tuhanmu yang telah menciptakan kamu daripada diri yang satu dan daripadanya Allah menciptakan isterinya. Kemudian daripada keduanya Allah berkembang muliakan lelaki dan perempuan yang ramai. Dan yang ini nak menunjuk bahawa Allah telah menciptakan um, lelaki dan daripada lelaki itu menciptakan perempuan dan daripada lagi dalam perempuan itu akan mencipta uh, keluarga Jadi jika kita seorang perempuan Kita haruslah terima dengan kita uh, ketua-tuan Allah Kerana ianya telah dicipta aa, Telah ditakdirkan oleh sebuah kita Baiklah, ini merupakan lembaran berita isu pertukaran jatina Yang terjadi di Malaysia Seperti warga emas ke Sajen mengaku jalani pembedahan, tukar jantina dan yang sebagainya. Ini merupakan QR Code bagi Linkenba dan juga video persembahan ini daripada YouTube. Itu sahaja persembahan saya pada hari ini. Sekian terima kasih.